Hari pertama yang apa yang berlaku di dalam neraka. Ini tuan-tuan nak dengar Allah cerita dalam Quran. Setelah kesemua jin yang jahat, yang kafir dihumbankan ke dalam neraka, manusia-manusia yang jahat, kafir dan fasik, munafik dihumbankan ke dalam neraka, keseluruhan syaitan dihumban masuk dalam neraka, kesemuanya membontoti iblis laknatullahi alaih. Kesemuanya mengekori iblis di dalam neraka. Kesemuanya memaki hamun iblis di dalam neraka. Kesemuanya menyalah-nyalahkan iblis. Hang punya pasal menyesatkan kami ketika di dunia dulu. Kesemua mengeluarkan maki-makian di dalam neraka, menyalahkan iblis, memaki iblis, membontoti iblis. Ini yang berlaku, tuan. Sampailah bila keseluruhan penduduk neraka duk salahkan dia. Ini hari pertama. Ikut iblis, menyalahkan iblis, memaki hamun iblis. Iblis pun duduk di satu tempat yang tinggi. Maka berlakulah khutbah iblis di dalam neraka. Apa isi kandungan khutbah itu? Diceritakan oleh Allah secara detail di dalam Al-Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa qala asy-syaitanu lamma qudiya al-amru innallaha wa'adakum wa'dal haqq. Lalu bercakap, berpidato dan berkata-katalah iblis untuk kali pertama dan kali terakhir kepada pengikut-pengikut setia beliau yang sentiasa mengikuti arahan dan nasihat beliau di atas muka bumi Allah. Dia cakap apa? Innallaha wa'adakum wa'dal haqq. Sesungguhnya kesemua yang kamu dengar dahulu daripada utusan-utusan Allah itu benar. Apa yang para nabi dan para rasul tinggalkan itu benar. Apa yang Rasul cakap tutup aurat itu wajib, itu benar. Apa yang para Rasul cakap riba itu haram, itu benar. Apa yang para Rasul bagi tahu taat kepada suami itu benar. Apa yang para Rasul sampaikan itu benar. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Apa yang aku janjikan itu, maka kesemuanya itu adalah palsu. Waktu tu iblis baru bagi tahu. Terlambat ke? Belum terlambat. Kita masih hidup di atas muka bumi Allah. Kemudian iblis menyambung. Tuan-tuan tengok. Wa ma kana li 'alaikum min sultan. Ketahuilah. Tuan-tuan dengar Ketahuilah wahai semua penduduk neraka jahanam. Ketika itu, khutbah ketika itu. Ketahuilah wahai kesemua penduduk neraka jahanam, aku tidak mampu, tidak ada kuasa ke atas kalian ketika hidup di dunia dulu ni. Hari ni, malam ni, iblis tak boleh angkat kita tinggi-tinggi. Dia lepas 200 meter, 300 meter, bunuh kita. Iblis tak boleh untuk mengangkat pedang dan parang untuk menetak bahu dan leher kita. Iblis tak pernah pun mengheret tangan kita untuk kita masuk ke dalam disko. Iblis tidak pernah merentak pakaian kita untuk dikoyak-koyakkan untuk kita tidak menutup aurat. Kata iblis, wa ma kana li 'alaikum min sultan. Aku tak ada kuasa pun dulu untuk memaksa kalian melakukan dosa dan maksiat kepada Allah. Illa an da'autukum fastajabtum li. Kata iblis, ketika itu aku hanya membisikkan kepada kalian, tak payahlah tutup aurat lagi, tak payahlah pakai tudung lagi, baru umur 24. Tak payahlah bayar zakat, nanti duit kamu kerugian, duit kamu jadi sikit, tak payah buat keluar zakat. Aku hanya mampu bisik ketika itu. Kalau nak beli kereta, nak beli rumah, guna bank konvensional yang ada riba, aku hanya bisik, tapi kamu ikut. Aku yang bisik, kata iblis ketika itu, ambil ke semua harta ni sebab kamu anak sulung. Mereka tak kerti apa. Hasbunallah wa ni'mal wakil.
Kata iblis, aku yang bisikkan kepada kamu, jangan bayar hutang. Biar pilah kat dia, dia pun kaya. Hak hang hutang takat 1,200 tu tak jejah pun duit dia. Aku hanya boleh bisik. Fastajabtum li, kamu buat siapa yang suruh? Kenapa kalian menjawab dugaan dan godaan aku? Fala talumuni walumu anfusakum, jangan salahkan aku pada hari ini, salahkan diri-diri kamu, kata iblis. Ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi, aku tak boleh paksa kamu pun waktu tu. Aku tak paksa, aku bisik saja, dan kamu pun tak boleh paksa aku. Inni kafartu bima asyraktumuni min qabl, hari ini aku berlepas daripada apa yang kamu buat ketika tu. Innal zalimina lahum azabun alim, maka Allah pun sebut, sesungguhnya orang-orang yang zalim itu bagi mereka azab yang pedih, azab yang pedih. Neraka dibakar 1,000 tahun berwarna merah, kemudian neraka dibakar lagi 1,000 tahun bertukar menjadi putih, kemudian neraka dibakar menjadi hitam sampailah malam ni. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, kalau tuan-tuan tanya malam ni neraka ada ke tak ada lagi, jawapan dia sudah ada. Neraka yang luas itu sudah pun ada. Api telah pun dihidupkan belum ustaz dalam neraka? Api telah pun dihidupkan. Kalau tuan-tuan tanya kat saya pada malam ni, bagaimana keadaan dan warna dalam neraka, saya boleh jawab kepada tuan-tuan, keadaannya gelap gelita. Dia gelap bukan sebab dia bergaung jauh ke dalam, tetapi neraka itu gelap kerana warna apinya gelap, berada pada puncak kepanasan. Seandainya api daripada neraka Jahannam jatuh sebesar lubang jarum di atas muka bumi Allah, la ahraqa man fil ardi jami'a, maka akan terbakar seluruh penduduk bumi ini, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Besar mana tuan-tuan? Api neraka kalau jatuh besar lubang jarum, jatuh atas muka bumi Allah, besar tu je. La ahraqa man fil ardi jami'a, seluruh penduduk dunia akan terbakar. Akhir sekali saya sebut kepada tuan-tuan, Nabi sebut ada satu orang yang paling kaya di atas muka bumi Allah, yang paling masyhur atas muka bumi Allah, yang paling senang atas muka bumi Allah. Allah ambil dia di padang mahsyar. Ni ada ni, Allah ambil dia di padang mahsyar, kemudian Allah celupkan lelaki ini ke dalam neraka sesaat saja. Saatnya celup buat naik, kemudian bagi elok balik. Lalu Allah tanya dia, dulu berapa lama kamu mendapatkan nikmat hidup, kemasyhuran, kekayaan? Dia paling kaya, dia paling masyhur, dia paling senang. Allah Ta'ala tanya, dulu berapa lama kamu hidup dalam keadaan senang? Hak ni jawab apa? Dia kata, 1 saat pun tak ada. Bila aku hidup senang? Nabi kata, 1 saat ya dicelup manusia yang paling kaya, yang paling mewah hidup di dunia, Allah Ta'ala selup sesaat je dalam neraka. Dia lupa 60 tahun kehidupan dia dulu, lupa sesaat. Lalu kata Nabi, Allah ambil manusia paling celaka, bukan jahat, celaka, susah. Lahir-lahir cacat, lepas tu susah sampai mati susah. Ambil manusia yang paling rogi ni, yang paling susah, celup dalam kehidupan syurga, bagi dia tengok syurga sesaat saja masuk, Allah Ta'ala angkat dia. Allah Ta'ala kata, dulu berapa tahun hidup susah di dunia? Dia kata, bila aku hidup susah? Dia kata, aku tak pernah hidup susah, aku senang. Kata Nabi, bayangkan tengok satu orang yang 100 tahun, 200 tahun hidup senang di dunia, sesaat Allah celup dalam syurga, lupa keseluruhan kehidupan dia di dunia yang susah dulu. Maka pakat-pakatlah kejar redha Allah, pakat-pakatlah pulun kejar syurga Allah, pakat-pakatlah
menghindarkan diri kita semua, saya dan kita semua, daripada neraka dan kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Takat tu dulu untuk malam ni. Semoga kita semua dihimpunkan oleh Allah di dalam syurga Firdaus seperti mana kita dihimpunkan pada malam ni. Semoga kita semua, ya Allah ya Tuhan kami, diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dosa-dosa kami, ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, sekiranya Kau matikan kami, ya Allah, matikanlah kami dalam keadaan husnul khatimah. Matikanlah ahli keluarga kami, ya Allah, dalam keadaan husnul khatimah. Ya Allah ya Tuhan kami, kekalkanlah iman yang telah Kau hadiahkan kepada kami pada malam ni, ya Allah. Janganlah Kau tarik nikmat iman dan Islam ini, ya Allah, daripada kehidupan kami. Ya Allah ya Tuhan kami, redakanlah kami, ya Allah. Berikanlah kami kesempatan dan juga peluang untuk hidup dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya Tuhan kami, muliakanlah kami di kalangan mereka yang melihat wajah-Mu, ya Allah, dalam syurga nanti. Ya Allah ya Tuhan kami, muliakanlah kami dengan mereka yang mendapat keridaan-Mu ketika hidup dalam syurga nanti. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.